Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Terima kasih ya, Datuk Pengurusi uh, Ali Majlis Saya so, ada beberapa butiran yang perlu dibangkitkan yang pertama butiran 4,000 dan juga butiran 8,000 uh, Saya mendengar perbahasan dalam uh, Dewan ini dan juga berkaitan dengan perbahasan bajet peringkat dasar sebelum ini Iaitu berkaitan dengan kewujudan satu National Severage Company ataupun NASCOM yang dicadangkan oleh uh, pihak kementerian untuk menggantikan ataupun bagi saya sebagai satu rebranding semula kepada IWK Indah Hotel Consortium yang saya dipahamkan melibatkan penggabungan di antara jabatan perkhidmatan perbentungan uh, dan Indah Hotel Consortium yang akan menyebabkan ataupun yang akan mengakibatkan jabatan perkhidmatan pembentungan akan dimansuhkan dan semua kerja-kerja yang melibatkan uh, rawatan atau semua kerja-kerja pelaksanaan -kerja projek pembentungan negara operasi penyelenggaraan loji rawatan kumbahan akan diambil alih oleh NASKOM selepas berani sebagai sebuah uh, entiti swasta dan saya ingin bertanya kepada pihak kementerian, adakah ini satu lagi usaha untuk melamatkan sebuah syarikat JLC yang semakin nazak dan akhirnya akan mengorbankan sebuah jabatan iaitu Jabatan uh, Perkhidmatan Pembentungan uh, Kerajaan. Uh, bagi saya, dia melupakan satu tindakan yang akan uh, membasirkan duit pembayar cukai kerana dia akan melibatkan ataupun akan uh, memerlukan kos yang baru. Sedangkan jabatan perkhidmatan pemerintah yang ditubuhkan oleh kerajaan dahulu adalah disebabkan oleh idea bukis ini yang gagal untuk melaksanakan pembinaan logi-logi rawat dan kumbahan sehinggalah kerajaan terpaksa menghadkan fungsi idea duke hanya kepada kerja-kerja operasi logi dan penyelenggaraan sahaja pada tahun 2000 manakala projek-projek kerajaan diletakkan di bawah jabatan perkhidmatan pemerintah jadi uh, saya dipahamkan bahawa projek yang Uh, melibatkan penyediaan perasarana pembentungan yang kini dikawal selia oleh Jabatan Perkhidmatan Pembentungan, dianggarkan uh, 6.8 bilion sehingga so, akan selepas ini di uh, diuruskan oleh pihak swasta dan bagi saya dia akan mendedahkan uh, lagi satu uh, situasi kepada uh, masalah urus tadbir ataupun masalah uh, keterisan duit rakyat, tambahan lagi Uh, IWK yang mempunyai rekod yang tidak tidak begitu baik sebelum daripada ini dan saya juga seperti mana uh, yang berhormat macam uh, ingin bertanya benarkah uh, kertas yang sudah sampai uh, kepada kabinet untuk uh, dalam masa jangka masa yang terdekat dan saya mohon kepada pihak kementerian untuk membuat kajian terperinci sebelum satu, satu keputusan dibuat dan dia akan melibatkan satu sistem check and balance akan akan bermasalah, kerana jabatan pembetungan, perkhidmatan pembetungan ini adalah merupakan satu cara untuk kita mengelakkan monopoli dalam industri pembetungan ini. Dan saya juga mendengar maklumat bahawa apabila jabatan ini ditutup, dia akan melibatkan juga penyerapan pegawai-pegawai ataupun kaki tangan jabatan perkhidmatan pembetungan ini kepada IWK benarkah ini akan berlaku mohon kementerian untuk menjawab saya saya ingin mencadangkan agar sistem pemutangan ini dikembalikan seperti mana sebelum tahun 1994 sebelum akta perkhidmatan pemutangan itu digubal dan kita telah lihat bagaimana konsep persaudaraan sistem pemutangan ini menjurus kepada kegagalan dan bagi saya jabatan ataupun paling-paling kurang jabatan perkhidmatan pentadbiran ini masih lagi relevan untuk dikekalkan. Jadi saya pohon untuk Datuk Menteri untuk menjawab Isu yang kedua, butiran yang sama datuk Menteri, diada berkaitan dengan uh, pihak kerajaan sudah pun mengutip berkali-kali uh, modal uh, kepada pihak IWK dan juga uh, pelantikan uh, IWK sebagai project management consultant yang dilantik secara terus uh, untuk projek-projek bentungan. -projek Sedangkan Kementerian uh, Kewangan telah mengeluarkan pekeliling untuk tidak membenarkan uh, pelantikan consultant projek manajemen konsultan untuk projek-projek kerajaan. Karena penggunaan projek manajemen konsultan ini tidak efisien dan juga menambahkan kos projek. Jadi saya perhubung pihak kementerian untuk untuk apa nama untuk memberikan sebut, sedikit jawapan. Boleh. Boleh saya minta cerlah. Ya ya, silakan. Tuan Musi, assalamualaikum. Terima kasih, Encik Sebagai orang muda dalam Parlimen ini, mungkin dapat saya bantu kalau boleh masukkan dalam ucapan. Terima kasih. Latar belakangnya ialah Indah Water ini dulu di, diusahakan oleh sebuah syarikat dan dijual uh, syarikat Indah Water ini kepada sebuah syarikat yang berdaftar dalam BSKL. Dimaklumkan keuntungan kepada penganjurnya ialah dalam lingkungan 300 juta kemudian syarikat ini pula dijualkan kepada pihak yang lain untung pula ber tak tahu berapa puluh 10 juta, ratus juta mungkin kemudian gagal pihak yang ketiga melaksanakan dengan baik maka kerajaan terpaksa membeli alih, mengambil alih bermaknanya berkali-kali diubah tangan, dipindah milik dengan belanja yang tinggi dan kemungkinan yang berhormat sedang sekarang nak mempersoalkan berapa banyak lagi pembelanjaan yang akan dikeluarkan terima kasih itu saja uh, campur tangan saya terima kasih, terima kasih. okay, terima kasih uh, kepada uh, ayah anda saya berkaitan hmm, kaitan dengan IDWK sebagai maklumat eh. jadi saya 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 pun pihak kementerian untuk melihatlah kalau benarkah NASCOM ini akan uh, mengambil alih peranan Jabatan Perkhidmatan Pembentungan itu dan juga Uh, pada masa yang sama diserapkan sekali syarikat IWK yang sebelum ini ada masalah-masalah yang saya sebutkan tadi uh, seterusnya uh, pihak uh, Datuk Pengurusi uh, saya juga ingin uh, bertanya kepada pihak kementerian uh, berkaitan dengan uh, IWK yang mengutip bil pembentungan, uh, di Jelitong secara percuma kerana sebelum ini kos penyelenggaraan logi Jelitong ini dan juga lain-lain kos yang berkaitan dengan logi itu yang ditanggung oleh kontraktor yang telah menyiapkan loji tersebut beberapa tahun yang lalu. Uh, jadi ini bagi saya telah menyebabkan memberi peluang kepada IWK untuk mengutip uh, bil daripada pengguna tanpa perlu mengeluarkan belanja untuk kos uh, rawatan kumbahan di Jelutong Jadi sudah tentulah bagi saya ini satu perniagaan yang cukup uh, lumayan uh, dan uh, dan seolah-olah memberikan bantuan uh, percuma kepada IWK. Saya juga ingin bertanya kepada pihak kementerian uh, tentang uh, berkaitan dengan syarikat RUK ini yang sudah memberikan bonus 2 tahun berturut-turut uh, yang lepas uh, sedangkan jelas uh, kerugian syarikat ini mencecah uh, 7 tahun seperti mana yang dibedahkan oleh pihak ketua audit negara. Yang peliknya bagaimanakah syarikat yang, yang rugi ini yang apa yang, yang yang, beroperasi rugi ini boleh memberikan bonus kepada kakitangannya yang yang, yang mencecah ribuan orang yang di, juga daripada sumber-sumber minta supaya pihak kementerian untuk membetulkan pihak pengurusan IDBK juga berhasrat untuk menggantikan semua kereta-kereta perdana untuk pengurusan IDBK yang sedia ada kepada kereta-kereta import Volkswagen benarkah ini berlaku? Kalau betul ada eh, berlaku begini bagi saya ini satu perkara eh, yang perlu dikawal dan sudah tentulah bagi saya kewujudan eh, naskom ini perlu dihalang daripada peringkat awal lagi. Dan eh, begitu juga saya ingin eh, persoalkan juga petiran yang sama berkaitan dengan perjanjian ataupun majlis perjanjian kontrak bagi pembinaan loji rawatan kumbahan Pantai dua wilayah yang diadakan pada 3 November baru ini yang bertempat di pusat komuniti Bukit Bandaraya. Ha peringkat awalnya saya dipahamkan dan juga dibangkitkan oleh YB Lembah Patai akan berlaku campur tangan ataupun konflik ini akan dibina dengan kerjasama syarikat daripada China itu syarikat Beijing Enterprise Water Group Limited yang dilantik secara terus secara rumingan terus untuk melaksanakan projek rawatan kumbahan ini tapi akhirnya selepas daripada perjanjian ditandatangani walaupun peringkat awal dipahamkan dananya akan uh, digunakan daripada wang pinjaman daripada kerajaan China akhirnya projek ini terpaksa ditanggung kosnya terpaksa ditanggung oleh Kementerian Kewangan jadi saya ingat uh, perlu penjelasan sedikit kerana kos yang di, dikatakan mencecah 1 bilion dan benarkah ia berlaku dan kiranya berdasarkan kepada pinjaman mungkin rawatan ini kosnya boleh di, dikurangkan lagi. Seterusnya butiran uh, um, boleh habiskan ni ya. ada dua ni. Butiran 06500 bekalan air negeri Kedah. Uh, Datuk yang terpetua, Datuk Mursi ada sikit. Tentang uh, bekalan air negeri Kedah ini. 0165 Saya mencadangkan kepada pihak kementerian bekerjasama dengan kerajaan negeri untuk menyelesaikan masalah kulim high-tech sebagai zon industri buat teknologi tinggi secara bersama. Isunya ialah tarif air yang dikenakan yang berada di bawah kawalan SPAN seperti mana yang dimaklumkan ke dalam Dewan Yang Mulia ini sebelum daripada ini. Ha, kerana selepas daripada berlakunya uh, uh, lulusan akta perkhidmatan air kita telah melihat isu tarif ini sebenarnya di bawah di bawah Suranjaya Perkhidmatan Air Negara jadi saya harap pihak kerajaan pusat uh, berunding dengan pihak kerajaan negeri dan juga pelabur untuk menetapkan satu nilai tarif yang yang kondusif kepada pihak pelabur bekerjasama dengan MEDA, uh, SADA, uh, SPAN dan juga kerajaan negeri untuk menyelesaikan masalah ini dan akhir sekali Datuk Pengurusi saya ucap terima kasih kepada pihak kementerian yang telah memberikan respon yang cukup positif pegawai-pegawai dalam dalam menaik taraf logi di Padang Terap terutamanya di Lubuk Merbau di Kuala Narang 1 dan juga 2 dan juga di logi Nami jadi pihak penduduk mengucapkan ribuan terima kasih dan saya harap tak berlaku lagi masalah-masalah air selepas pada ini dan minta mohon pihak kementerian untuk mempercepatkan eh, kerana eh, masih lagi belum selesai sepenuhnya dan saya ucapkan terima kasih banyak kepada pihak menteri terima kasih untuk penyusun Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh